Kau orang boleh. Arif kawan lagi dia, dah pancit lagi. Come on! Kalau dia bantai cyber macam ni, okey tak? Tapi Asru boleh drive. Asru boleh drive tu. Entak tu, entak. Tadi tinggal ada orang petak try, Basru diam. Tapi kalau dia petak try, petaan, dia tak try. Dia touch tak sida tak? Come on, Zerol! Receiving! Kena muka kiwi. Lagi! Come on!
random lagi hampir. Anjing. Boleh dong. Ambil bola tuh, ambil bola tuh, ambil bola tuh. Ambil bola tuh. Ambil bola tuh. Ambil bola tuh. Oh. Oh. Boleh dong asyik lari sini tu. Kan dah ambil bola, lari balik sana di tu. Si bola tujuh. Apa gigi? Scrum. Come on. Boleh menang. Buka, betul-betul luka. Kaki buka, bro. Kaki. Come on. Taje. Follow dia. Suarez. Lagi. Sabar pula. Sabar. Tu. Tak. Alah. Jawab. Baru nak berapa? 22. Oh, kita dah naik 22-0. Yang orang yang betul itu dia tetap dia dan dia macam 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 macam. One line up. Touch back. Up. Kenapa kau balik? Kenapa balik? Habis lah kita kena ni. Kena ni. Tak sabar tu. Seminit lagi. Jaga line. Tak kata kena tu. Bangga dekat dunia. Bangga daripada lima. Bangga. Tolong telur lagi best tu. Kau bangga. Aku nak tepi ke kata. Aku tak payah, kelapa. Kelapa je. Aku tu je. Kerana kita nak kita kelapa sekolah. Kelapa. Tiu. Bravo! Breve!
Break way. Come on, Jai. Go. Come on! 8. Come. Offside first. Syarif. Orang 7 dong 12, 12 5. Bisa menit tu. 12 5 apa? 12 22 lah. Cekan, main relax-relax je. Relax benda je. 5 7 5 dah habis. Seri. 5 7 5 5. Menang scrum, break. Kita banyak kan, 22 kan. Menang scrum! Dah! Wanna scrum the break? Allah. Dan. Go. Jambi pula. Wei, what line mana line? Line. Dapat terus break. Touch first! Menang scrum! Menang scrum, Brewin! Menang scrum, Brewin! Break down, break down. Habis masuk kat sini sahaja. Tak boleh zoom ke? Tak boleh, tak boleh. Bodoh. Kan boleh. Menang scrum, break! Wih. Tak sama pelik-pelik ni. Dia gada. Dia benda ke apa? Benda. Dia tengok saja dia.
No gone. Jangan, jangan, jangan. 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 Jangan,